Dia pakai banting. Siap-siap. Pakai joki. Aku yang penting menang, kau pandai. Pakai. Okay. Kau sama aku lawan Abang. Nantang. Aku bilang dia nantang kita. Ha. Ya, ya, ya. Tapi mungkin sampingan dah, buat cak bandar. Mana sih, botol kau pahal sih dah coba. Hai, ni ke sama asing lah, hai. Kau tu set lah, ni ke sama asing. Yo, yo lah. Lelah sama ini. Yalah. Yalah, bhai. Yalah. Ya. Yalah, bhai. Tes senior aku ini, kaki dia dah sembuh atau belum?
đi à? Tôi tùy không? Tôi phá bất tùy. Vui ra. Smash. Cho mi không? Thank you.
Thank you.